Assalamualaikum dan selamat pagi murid-murid. Berjumpa lagi kita dalam sesi pembelajaran pendidikan jasmani tahun 2. Pada hari ini, cikgu akan memperkenalkan tajuk baru iaitu Mari Bersenam. Cikgu harap semua murid sudah bersedia untuk belajar. Jom! Baiklah, sebelum kita mulakan pembelajaran kita hari ini, cikgu ingin sekali memberitahu awak semua objektif yang perlu dicapai pada hari ini. Cikgu harap pada akhir sesi pembelajaran, murid dapat membuat pergerakan lokomotor dan bukan lokomotor mengikut tempo muzik dengan bimbingan cikgu. Baiklah, kita berkenalan dulu dengan pergerakan lokomotor. Apa itu pergerakan lokomotor ya? Pergerakan lokomotor ialah pergerakan yang bergerak dari satu tempat ke satu tempat yang lain. Contoh pergerakan yang boleh kita hasilkan ialah berjalan, berlari, mencongklang, lompat sebelah kaki, melonjak, menggelongsor, melompat dan berskip. Ingat ya, kalau lokomotor bermaksud kita perlu bergerak dari satu tempat ke tempat yang lain. Seterusnya, pergerakan bukan lokomotor. Pergerakan bukan lokomotor pula ialah pergerakan yang tidak melibatkan perubahan tempat. Maksudnya, murid hanya melakukan pergerakan pada satu tempat sahaja. Contohnya ialah membongkok, merenggang, mengilas, menarik, menolak dan mengimbang, menghayun, memusing, meringkuk dan membuai. Berikut adalah contoh video pergerakan lokomotor. Murid-murid boleh lihat dan belajar ya. Baiklah, ini pula contoh video pergerakan bukan lokomotor. Murid-murid boleh lihat dan belajar ya. Baiklah, kita pergi ke sesi tugasan yang pertama. Mari bersenam mengikut rentak lagu dengan bimbingan guru. Sebelum itu, pastikan murid-murid memakai pakaian yang sesuai untuk membuat pergerakan. Jom kita bersenam. Move it! Oh,
woman, you're physically fit. Physically fit. Physically, physically, physically fit. Woman, you're nice, sweet, fantastic. Bitch up on the ocean, that'll be Titanic. Woman, you're nice and sweet, high energetic. Bitch up on the ocean, that'll be Titanic. Woman, you're nice, sweet, fantastic. Bitch up on the ocean, that'll be Titanic. Come on! I like them move it, move it. I like them move it, move it. I like them move it, move it. You like the move it! Baiklah murid-murid, sampai di sini sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Terima kasih kerana sudi belajar dengan cikgu ya. Jumpa lagi minggu depan. Assalamualaikum. Bye.